Assalamualaikum. Ini KBC Mopet. Total keseluruhan kita pergi daripada KL lebih kurang 200 km. Agak-agak sampai nak bunuh lagi. Tak ada lagi place kita. Kita jumpa Kona baru eh. Kona baru, Kona Tokong. Kona Tokong lah. Kita repeat. Kita repeat lah. Nanti kita bawa pula geng SPK lalu route ni 200 kilo. Pukul 2 janji sampai. Jumpa lagi di lain hari.